Perkembangan banjir kilat di Bandar Rauh Pahang malam tadi. Setakat 9 pagi tadi, seramai 28 orang penduduk daripada 7 buah keluarga masih ditempatkan di sebuah pusat pemindahan sementara PPS setelah kediaman mereka dinaiki air. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Rauh memaklumkan kesemua penduduk terjejas kini berada di PPS Dewan Simpang Kalang yang dibuka pada pukul 11.30 malam. Walaupun banjir telah surut sepenuhnya, penduduk masih ditempatkan di PPS berkenaan memandangkan bekalan air masih terputus menyebabkan mereka mengalami kesukaran untuk membersihkan kediaman masing-masing. Banjir kilat malam tadi berpunca daripada hujan lebat berterusan selama 2 jam kira-kira pukul 8.40 malam. Sistem perparitan yang ada di sekitar bandar dipercayai tidak dapat menampung air hujan sehingga berlaku limpahan. Keadaan banjir kilat surut selepas hujan mulai reda kira-kira pukul 10 malam.